Cek highlight by TikTok. Mau perangin enggak? Boleh. Eh Bruno no flicker. Itu dapat. Nice one. Bruno flicker. Mana deh? Udah dia mati. Engki. Mau kemana? Ya Allah. Ayo tengah yuk guys. Eng, no flicker. Ini yang ada guys. Nice dude. Hai, let's. Jangan ngomong terus gua. Gua sayang. Gak nyampe. Mati tuh. Nice. Go. Mati. Nice. Nice one. Gas. Go. Lol. Mati dia. Lol. Maju tuh pelan-pelan. Balik. Nice. Mati dia. Let's go. We can win this. Nice. Let's go. Let's go aja. Nice. Mari. Karina ya. Fight. Go, Lord Boss. No. Hey, let's go. Fight. Nice. Boss. Luck. Nice. Nah. Ada ulti gua, Mati. Sini. Nice. Ada ulti Rafanya. Gua digen. Aman. Ayo gua bisa ulti nih, guys. Nice. Bisa-bisa